Kehadiran ramai pada sesi ceramah dan kempen Dato' Sri Anwar Ibrahim bukan penentu calon Pakatan Harapan PH kerusi Parlimen Tambun itu boleh menang pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Calon Barisan Nasional BN Dato' Aminuddin Mat Hanafiah yang turut bersaing di Tambun berkata, mungkin tidak semua yang hadir pada program pengerusi PH merangkap Presiden PKR itu pengundi di Parlimen berkenaan. Katanya mungkin orang ramai hanya mahu melihat dari segi kemeriahan program, makanan, konsert hiburan, artis undangan dan sebagainya. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemerita ketika turun padang berkempen di Taman Mas Cepur di Ipoh pada Khamis. Ketua UMNO bahagian merangkap pengerusi BN Tambun itu berkata kemenangan sebenar akan berbalik kepada sokongan dan jumlah undi yang dapat diraih daripada rakyat di kawasan itu. Bonus Lazada! Bergelar pada 11 November!